Okay, let's shop offer. So, kat sini ni jawapan dia. Kalau siapa yang salah, dia boleh dapat satu markah B1 untuk for 15 sin. So, kalau ada yang salah, kalau yang betul tak payah tengok lah. So, untuk paper IG ni, kita tengok jawapan dulu. Bila jawapan salah, baru kita tengok kepada metek. Okay. So, in case awak punya jawapan salah and then awak ada sin number 15 dalam awak punya method tu kat mana-mana, kat celah mana contoh, kat celah-celah mana ke. Tapi saya tak bagi markah, boleh inform saya eh. Okay, so saya pergi dulu and then question number 2. Okay, the shop offers 10,000 discount for all types of magazine. The members of the shop earn additional 15% discount. Okay, find how much a shop member has to pay for magazine A. Okay, for question number 1, A2 ni ramai yang salah. Okay, mungkin tak faham lah part mana sebenarnya. Ada yang ramai silap sebab dia pergi tambah discount tu. 10% plus 50%. Okay, so benda pertama yang kena tahu lah, sebenarnya untuk setiap magazine memang dia akan dapat 10% discount. Tu maksud dia. Lepas tu, members of the shop baru dapat lagi additional 15 discount. Okay. It doesn't mean that dia dapat 25 discount tau. Okay. Maknanya dia akan dapat 50% discount on the price that discounted from 10% ni. Ha, itu maksud dia. Jadi daripada RM8, you kena ambil dulu. Cari dulu 10% discount daripada harga asal dia. Itu memang semua dapat lah. Jadi nak tahu harga asal dia, kita terus ambil 90% because we have 10% discount. 90% and then we multiply with the 8.35. Okay, so you will get harga kat sini. And then kau dapat kat sini 7.515 lah. Okay. Kalau boleh seawal-awal ni tak payah awak run off lagi tau. Last answer baru awak run off. Bila awak run off awal-awal, jawapan effect kat last kali ni. Okay. Okay, and then 50% discount. So 50% discount, kita tolak lah 100%. Tolak dengan 50%. So awak akan dapat 85%. Itu ialah harga yang awak dapat. Okay, harga yang dapat. Ini cara cepat tau nak kira harga yang kita dapat selepas discount. Terus kita tolak. That is. So from this one, we times it 7.515. Okay. And then the last answer, you will get 6.39 blah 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 lah. Okay. So kita terima sepatutnya ialah 6.39 or 6.40. Sepatutnya ini jawapan dia. Tapi yang buat 6.38 tu saya bagi je lah. Sebab dia tak tahu dia nak bagi markah kat mana. Yang jadi 6.38 tu sebab dia dah run off awal sangat kat sini. Okay. So hati-hatilah bila jawapan yang ada banyak decimal numbers. Make sure that awak tinggalkan dulu sebanyak mungkin pada awal-awal tu. Pada akhir jawapan tu barulah kita bundarkan. Okay, we go to question B. Okay, number 1B. Magazine B has 40 pages of news and advertisement. The number of pages for news and advertisement are in the ratio 3 to 5. Okay, this one. So, ini pun sepatutnya ramai juga yang betul dan ramai juga yang salah. Atau apa yang boleh dibuatkan yang salah. Okay, calculate the number of pages of advertisement. Ini kita kira kepada ratio lah. So kat sini, we know this one, ini ialah untuk news, this one untuk advertisement. Okay, so total dia ialah 40. Jadi awak kena cari pula satu bahagian tu berapa pages dia. Yeah? So, jadi 40 divide by 8. Kenapa 8? Total ni, total ratio ialah 8. Okay, total ratio ialah 8. So 40 divide by 8, we get 5. Okay. And then for advertisement, we have the ratio of 5. So 5 times 5, we get verified. Okay, we go to question 2. Siapa yang tak ada kat sini? So siapa yang dapat markah paling kurang lah untuk paper 2 ni, paper 4 ni, lebih daripada separuh. Okay, so siapa yang dapat lebih dapat 65 and above tu sebenarnya insyaAllah ya, itu boleh membantu untuk mes awak SPM awak nanti.
So ramai tak boleh dapat 65 apa sebenarnya eh. Ada beberapa je dapat 64 pun ada, tak apa. Maknanya awak dah buat yang terbaik eh. Sebolehnya tu maknanya 60 ke atas tu kita dah boleh strong lah. Okay. So we go to question 2. In July edition, the new page, the news page is increased to 21 pages. Calculate the percentage of increase compared to June edition. So yang ni, part kat sini, yang ramai salah sebab dia tak tahu. Dia tersilap bahagian denominator tu. Nak per dengan apa? Itu. So percentage of increase. Okay. So percentage of increase kat sini. Kita tengok berapa increase dia. So news kat sini ialah 15. Sebab apa 15? Ratio dia 3. Okay, ratio dia 3. So 3 kali dengan 5. Satu bahagian tu 5 kan? 5 pages. Jadi untuk news asal dia lah 15 pages. Jadi untuk June edition, dia increase jadi 21. So percentage of increase, kita ambil lah berapa pertambahan dia. Jadi 21 minus 15. Okay, dan kita bahagikan dengan yang asal dia. Bila percentage of increase, kita akan bahagi dengan yang asal. Bukan kita bahagi dengan pertambahan tu. Okay. Contoh kalau panel sama nak kira pertambahan gaji ke apa, dia akan kira berapa bertambah bahagi dengan gaji dia sebelum tu. Itu cara nak kira percentage. Okay. Ni kita narak dengan 100 kat sini. So dapatlah. Jadi patutnya dapat 40%. Okay. Sama jugalah kalau nak tengok percentage of increase markah awak. Contoh dia kan. So ambil lah markah awak sem lepas dengan the latest one. Berapa increasing dia. So awak bahagi dengan markah sem lepas. Itu percentage pertambahan markah awak. Okay, next question C. The size of square magazine has a length of 15 cm. Correct to the nearest 5 cm. Okay. Calculate the lower bound. Okay, of the front page area of the magazine. Okay. KSSM tak ada bahagian ni. Tapi bila awak pergi matric, pergi college, okay, benda ni ada balik. So itu satu added value untuk awak sebab awak dah belajar compare dengan budak KSSM. So tak merugikan pun awak dah belajar syllabus IG. Benda ni dia ada untuk college nanti. Okay. Okay, so untuk kat sini, kita dia nak cari front page, lubang of the front page of the magazine. Jadi ini ialah length dia. Okay, length. Lepas tu square pula. Jadi length dia ialah 15-15 lah. Okay. So, 12.5 times 12.5. Okay. Jadi nak cari lower bound. Ambil dulu 15 kat sini. Nearest 5 cm. Yeah. Jadi nak dapatkan dia punya upper bound, lower bound, kita kena bahagikan dulu 5 ni dengan 2. So kita dapat 2.5. Jadi dia punya lower bound kita tolak 2.5, which is 12.5. Upper bound kita tambah jadi 17.5. Okay. Jadi kita akan ambil this one, lower bound dia. Okay. Lower bound, upper bound. So pakai ini ialah multiplication. Okay, kena ingat juga yang operation tu. Operation tu, kalau tambah dengan darab dia sama. Kalau kita nak ambil yang lower, kita akan ambil lower kali dengan lower, lower tambah dengan lower. Kalau dia nak apa, kita akan ambil apa tambah dengan apa atau apa kita darab dengan apa. Kalau bahagi dengan tolak, dia lain. Bahagi dengan tolak, dia lain. Okay, bila kita nak yang lower, kita akan ambil lower bound tolak dengan upper bound. Bila kita nak yang upper bound, kita akan ambil upper bound minus the lower bound. Sama juga dengan bahagi. Okay. Okay. So, dia pakai ini adalah multiplication. So, kita just ambil je lah lower bound kali dengan lower bound. 12.5 times 12.5. So, we get 156.2. That is the answer. Okay, write your answer correct to the nearest 10. Nearest 10. So, nearest 10. Mana 10 kat sini? 10 kat sini ada dekat 5 ni. Jadi,
Tengoklah penumbuk kat sebelah ni. Kat tepi ni akan jadi kosong. So lebih daripada satu. Lebih daripada lima tambah satu. So satu enam kosong. Okay. And then correct one significant figure. One significant figure pula. 160. So kita nak satu significant figure. So satu akan ada kat sini. Kat tepi ni akan jadi kosong. Kosong. Tambah satu sebab lebih daripada lima. So 200. Okay, so perhatikan yang betul lah kat sini ya. Okay, next question number two. Okay, write down the ratio of Amirul's and Ali's money in simplest form. Okay, dalam bentuk yang termudah sekali. So, dekat sini, you kena simplify lah dia punya duit. So, kena sini Amir kan, sini Ali pula. Tukarlah sini jadi Ali. Okay. Kita mudahkan dia bahagi, bahagi, mana lagi mudah, bahagi lagi. Ha, ni tak mudah lagi, boleh bahagi lagi. So kita bahagikan dengan 100 kan? Eh ke apa? Lagi berapa? Kosong. Ha, kita bahagikan dengan 2 kan? Bahagi dengan 2. So kita dapat 101.90. Okay. Okay, so itu dia punya ratio dia, okay. So untuk yang kedua ni, they both plan to travel to Australia. They convert their money to AUD with exchange rate. One AUD is equal to 3.15. What is the difference of their money in AUD? Okay. Okay, so untuk this one, ini ialah awak punya kemahiran lah nak tukar currency. Eh? Tapi masih ada juga masalah. Awak salah. Okay. Kita tengoklah duit dia. Dia money tu. Duit dia kat sini. So harga jawapan dia kat sini ialah 98.80 sen or kita terima dia 98.84 sen. Ya, bagilah 1 AUD. Dia duit macam ni tau, 1 AUD 3.15 sen. So nak dapatkan kalau 1,500, contohlah 1,800. Kena bahagikan lah eh. Bahagikan. Sebab 1 AUD ni. Gangguan aku nak buat pelan dekat sekolah ni. Ramai pula nak mengajar kat kelas. Okay. Dengar tu Ustaz nak mengajar. Dengar tak suara saya ni? Dengar eh. Dengar suara orang mengajar sekeliling dia dengar tak? Dengar. Dengar lah Ustaz tu nak mengajar. Okay. Macam ni. Kalau tanya kat sini, ni duit kita kan. So satu AUD. Jadi untuk kita tukarkan duit kita kepada AUD, kita kena bahagikan dengan RM3.50. Okay. Jadi 1,800 tadi. Bagi dengan 3.15. Lepas tu 20 tadi bagi dengan 3.15. So tolak lah sebab dia nak dia different je. Okay. Next question B. Question B ni pun ramai salah sebab tak faham. Pat kat sini 1 hour behind. Okay. Okay. So he start his journey from Kuala Lumpur at 3 locus. Ya ni ada eh KSSM. Ada KSSM. Okay. So saya lukis dulu kat sini. So kita start dengan dekat KL dulu. Okay, dia betul lah kat KL pada jam 12.30 pagi kan. Locus time stop at Padang Besar. So dia akan sampai dekat Padang Besar. Okay, pada jam 6.30 pagi lah. And then the train continue the journey to Hat Yai at 9.5 hours. Okay, di Hat Yai, they arrive at Hat Yai 1.5 hours later. Okay, so kat sini
dia start ni dalam perjalanan ni, okay, dia start bergerak balik pergi ke Hat Yai pada jam 9.45 pagi lah. Ni masih lagi dekat Padang Besar lah eh. Masih lagi dekat Padang Besar. Okay. And then dia ambil masa 1 hour 30 minutes. Okay. 1 hour 30 minutes untuk sampaikan kepada Hat Yai. Okay. Untuk sampai di Hat Yai. Jadi dia sampai ialah pada jam 11.15. Okay. Ni masih lagi jam Malaysia tau. So tambahlah. Let's tengok 3.15. 12.09.45. 9.45 pagi. Okay. So 9.45 pagi tu tadi. Okay, 1.5 hours ni adalah sama dengan 1 jam. Okay, 1 hour 30 minutes lah. Bukan nak boleh tambah dia macam tu je. Jadi kita akan ambil 1 hour 30 minutes dekat sini, kita tambah. Okay. Dia boleh dekat sini, dia akan sampai. Okay, tolaklah 60. 15 and then 11 lah kat sini. Okay, 11.15 tu. Okay, 11.15. Lepas tu kata that local time in KL is 1 hour behind. 1 hour behind tu mana dia lambat. Lambat 1 jam. Bila lambat 1 jam, kalau kita lah. Kalau awak rasa macam benda ni ayat ni. Kalau awak rasa macam confused. Awak cakap, awak imagine je. Bila kat sini 1 jam ke belakang. 1 jam lambat. 1 jam lambat, 1 jam lambat. Maknanya kalau pukul 11.15, 1 jam lambat dia adalah pukul 12.15 lah. Ramai pelajar pergi buat pukul 10.15. Okay? Tapi jawapan dia adalah 12.15. Bila 1 hour behind. Okay, so jawapan dia adalah 12.15 PM. Ataupun 12.15 lah. Okay? That is for question number 2. B1. Okay, we proceed with question B2. Work out the average speed of the train for the whole journey. Yang ni pun ramai sangat salah question ni. Okay, sebab bila bahagi average speed tu, bahagian hours tu dia silap. Okay, so average speed kat sini ialah total distance bahagi dengan total time. Okay, total distance dia ialah, dia dah bagi. Yeah. Dia bagi kat sini for the whole journey is 535 km. So kita teruslah ambil. Itu total distance dia. Okay. But for the total time, okay, benda ni awak kena elak kat sini. Okay, perjalanan dia total time, okay, kat sini berapa jam? Ini ialah 6 jam. Okay, daripada KL ke Padang Besar, perjalanan dia ialah 6 hours. Okay. And then, daripada Padang Besar, dia nak sampai pula Hat Yai tu. Okay, kat sini lah dia ambil masa 3 hours and 15 minutes. Okay, 3 hours 15 minutes plus pula 1.5 jam. Okay, hanya ini macam cerita dia. Sini baru dia start. So nak boleh ke, nak boleh sampai tu sini lah 1 hours, 1.5 hours. Okay, and then dekat sini ialah beza masa daripada pukul 6.30 sampai 9.45 pagi ialah 1 jam, 3 hours 15 minutes. Okay, ini total time dia. So kena tambah semua sekali. Okay, 6 hours plus this one 3 hours 15 minutes. So kena tukar. Tukar dalam bentuk inilah minit lah. Dalam bentuk jam eh. 15 kepada 15 ni. Letak titik dia siap. Okay, plus 1.5 hours. So total hours dia ialah 10.75 hours. Okay. So 10.75. Ramai salah kat sini. Dia tak tambah waktu rehat ni. Okay. Waktu dia rehat tu kita kira perjalanan dia juga. Contoh kalau saya nak balik kampung. Saya akan kira daripada saya bertolak, saya sampai pukul berapa. Kalau 10 jam, 10 jam lah. Kalau saya berhenti rehat 2 jam pun saya akan tambah jadi 12 jam. So saya kira itulah perjalanan, waktu perjalanan saya. Walaupun waktu rehat masih lagi kita calculate as kita punya perjalanan. Okay. Ramai pelajar dia tolak yang ni. Dia tak ambil yang 3 jam 15 minit ni. Okay. So kat sini jawapan dia ialah 50
Okay, 50.14. Nah, 50.13 pun kita terima. 50.1 pun kita terima juga. Okay. Okay, we go to question C. Okay, Raihana has 6,000 to invest in a savings account for 5 years. Okay, and she is considering the two accounts. Okay, once diguna simple interest, satu lagi diguna compound interest. Okay, ini ada top down topik KSSM juga eh. So, dia nak tahu which account dia patut letak duit. So, awak kena kira lah selama 5 tahun, berapa dia akan dapat daripada simple interest, berapa dia akan dapat total duit dia, dan daripada compound interest, berapa dia akan dapat. Okay, so kena ingat formula lah. Dia nak kira personally pun boleh. Yang saya perasan kan, awak kan kalau nak meniru pun kan, cover-cover lah sikit tau. Ni kan, dah nama tu dah dekat-dekat, saya pula marking paper ikut turutan nama tau. Siapa start dulu, Abakar and then Aiman, and nama dekat-dekat. Jawapan lebih kurang, siapa makan cili dia lah rasa pedas eh. Saya dah rasa apa, nak meniru pun pandai-pandai lah nak hidup ni, ya Allah. Nampak sangat tiru jawapannya pun. Sempat meniru eh. Alah, jujur lah nak belajar ni. Itu je lah ayat dia. Okay. So untuk simple interest, termasukkan dalam formula simple interest. Jadi 6,000. Okay. Darab dengan 3% tadi. 3% kali dengan 5. Okay. Ini kita nak tahu dia punya apa ni? Dia punya pertambahan dia lah. Berapa? 900 kan? Kita akan kira kat sini, kita akan dapat kali 5 kali dengan 6,000. So, 0.03 times 5 times 6,000. So, sini 900. Maknanya selepas 5 tahun, duit dia akan jadi 6,900. Okay. Ini ialah simple interest yang dia dapat dah daripada saving dia tu. Okay, untuk compound interest, kena masukkan dalam formula dia. 6,000. Okay, 1 plus 2.75 over 100. Okay, kali dengan 5. Arti dia, okay. So, kat sini kita dapat dia 6,871.64. Okay, dollar lah. Belajar overseas ni. Okay, so maknanya simple interest lagi banyak. So, jawab je lah simple interest. Simple interest, bagi je lah reason yang reasonable. Because the total saving tu higher compared to the compound interest. Okay, go to question number 3. Okay. Okay, question number 3. Sequence X kat sini, third term yang kita dapat ialah 27. This one ialah 35, and then this one is 3, and this one is 27. Okay, yang kat sini kalau tengok memanglah n kuasa 3. 1 kuasa 3, 1, 2 kuasa 3, 8, 3 kuasa 3, 27, 4 kuasa 3, 5 kuasa 3. Okay, awak boleh, memang awak boleh teka what is the next, next and next. Okay, then this one ialah kalau tengok, okay, 3. Lepas tu 5. Okay, lepas tu 7. And then 9. Ini mestilah 11. So, boleh teka. Okay. This one 1. Okay, and then this one 6 pula dekat sini ialah 5. And then this one jadi 7. Okay. So, ini 3 lah. This one mesti jadi 9. Okay. Boleh nampak dia punya different tu membantu awak untuk awak teka the next-next sequence. Okay, find an expression for the n term of sequence X. Okay, so ini n kuasa 3, satu markah saja. Okay, untuk sequence Y. Okay, the answer is n square minus 1. Okay, so you still get B1 for any quadratic form. So kalau ada saya tak
saya tak tanda bagi jawapan ke, beritahulah maknanya B dapat satu markah kalau in case dia buat any quadratic lah, mana n contoh n kuasa 2 je ke ataupun n kuasa 2 plus 1 ke, in case nampak bentuk quadratic form dapat satu markah. So kalau saya tak alert benda tu, saya tak bagi tanda ke awak, boleh inform saya dapat satu markah lah kat situ. Bila consistent second layer, okay, ni first layer, sorry ya, first layer, this one second layer. So bila consistent pada second layer, means that this one ialah n square. Okay, kalau lain case lah, let's say awak punya second layer awak masih lagi tak consistent, so awak tolak pula sampailah third layer. Bila third layer, that is sequence awak tadi lah cubic. Okay, so awak punya syllabus hanyalah sampai cubic lah Benda ni ada form 2 tau, form 2. So form 2, bila kat SSM form 2, dia akan masuk SPM juga. So tak payah dah bertenang lah, aku dah tak ambil IG, tak payah tengok benda ni tak. Okay, dia ada. Ada Pascal lah apa benda yang form 2 tu, banyak lagi teori dia. Okay, so bila consistent pada second layer, that's mean this equation, this sequence and term is n square. Okay, jadi dia ada formula dia. Tn term ialah sama dengan an square plus bn plus c. Okay, what is a, what is b and what is c? Okay, a here is half of common difference tadi. Okay, half of common difference. So common difference dia dua, dua lah. Okay, and then what is b? B tu kita tinggal dulu. And then c, c dia ialah okay, C dia adalah T0. So dekat sini kita clear balik so clear balik, first thing first awak tengok dulu different of the layer. Okay, the first different is 1, 3, 5 and 7. Okay, and then the second layer we have the consistent second layer common different. Okay, bila kita dapatkan consistent common different pada second layer, maknanya this equation, this sequence dia akan jadi n square lah untuk this n term. Okay, kalau kata like say third layer baru different sama, maknanya dia punya sequence ni lah n cube. Okay, selepas itu, okay, saya akan guna formula dia. Kita ada formula Tn equal to a n square plus b n plus c. Okay, what is a and what is c? Okay, a ialah formula dia half of common different tadi. Common different yang sama tadilah. Okay, and then kita dapatkan nilai a, which is common different yang sama tadilah 2. So a ialah 1. Okay, and then b pula. And b nanti kita akan dapat. Kemudian dapatkan c dulu. C ialah sama dengan T kosong. T kosong tu ialah kita wujudkan dia. Okay, nak cerita pasal T kosong ni. Okay, saya salin balik dia punya common different, dia punya layer numbering kat sini. So 2, 3, 6, 11, 18. So kita tahu beza dia kat sini. Ini T1, T2. T1, T2 ni mana term pertama, term kedua, term yang ketiga, fourth term, fifth term. So T0 ialah di sini. Tak ada. Okay, so kita tahu kat sini beza dia lah 1. And then beza kat sini ialah 3. This one is 5. This one is 7. Okay, but the second layer is consistent. Okay, consistent and then consistent. So kita kena dapatkan this berapa T kosong ni dengan melihat dia punya consistency kat sini. Okay, so maknanya this part pun mesti dapatkan plus 2 juga. Okay, jadi nak dapatkan plus 2, kena dapatkan dulu beza kat sini berapa. Okay, so jadikan, let's say this one kita jadikan X. Jadi X plus 2 adalah sama dengan 1. Okay, jadi X is equal to 1 minus 2, which is equal to negative 1. Okay, negative 1. So negative 1 adalah beza dia kat sini.
Okay, negative one. Beza dia. Beza dia pada dua, sini lah negative one. Sebab apa kita nak dapatkan negative one? Okay. X tu ialah negative one lah. X. Which is X. Negative one. Sini ialah X. Okay. X. Sebab apa kita nak dapatkan beza dia. Okay. Misalnya ni. Beza dia pada T kosong tu dengan T satu tu pada second layer dia tu kita dapat different dia plus two juga. Nampak tak ni? Satu plus two kat sini. Sorry, kat sini ni dah betul lah negative 1. So, sini lah plus 2 juga. Maksudnya negative 1 tambah 2, kita dapat 1. Okay. That is how to kita dapatkan beza untuk second untuk first layer tadi. And then, kita dah dapatkan beza untuk first layer, dapatkan T kosong pula. Jadi, macam mana dah dapatkan T kosong? Number kat sini, tolak 1 dapat 2. 3 lah eh. Sebab apa? Daripada sini 3 tolak 1 dapat 2. Okay. So means that value untuk C ini ialah C is equal to 3. Okay. Ini boleh cara satu lagi lah. Okay. C equal to 3. So kita dah dapatkan AN square. So TN ni kita dah dapat dah TN equal to A dia lah 1. So N square. Tapi tak tahu lagi B. And then plus 3. So nak dapatkan value B, kita ambil mana-mana sekuen kat sini. Contoh kita ambil the first term kat sini. T1 sama dengan 2. Okay. T1 is equal to 2 when N equal to 1. So kita masukkan 1. Masukkan 1 kepada N. N square plus B plus 1 plus 3 equate dengan 2. Okay, so kita rearrange, kita dapat B plus 4 equal to 2. So B is equal to negative 2. Jadi, therefore, okay, and term dia ialah N square minus 2N plus 3. Okay, dapat ini jawapan dia. Inilah jawapan dia. Ini kena try and error lah dapat negative 2N ni sebenarnya. Okay. Sudah dapat. Okay, and then kita cari pula value yang term yang ke-20. Okay, once awak dah ada end term tadi. Okay. Okay, untuk pemarkahan ni, untuk D1 ni kalau ada, awak dapat satu markah. Kalau saya nampak different, common difference, second layer ialah 2. Dapat satu markah. Awak kata lah, si awak conteng-conteng kan. Kat situ conteng-conteng, dapat juga 2 markah. Okay, and then siapa yang buat N square something tu ada belakang tu mesti lagi dapat satu markah jugalah. Maksudnya dia tahu this one ialah refer kepada quadratic sequence. Okay, jadi term yang ke-20 kita masukkan value when N is equal to 20. Okay, 20 square minus 2 and then 20 plus 3 and we get the answer is 363. That is correct answer only. Ini programming. Dan topik ni juga ada dalam Maths Form 5. Kalau exam dia dalam paper 2, section C dan soalan pilihan. Soalan pilihan. Okay. So for this one, write down 3 inequalities in X or Y to choose this information. So first thing first, awak kena tahu what is X and what is Y. Okay. Tak baca doa lagi. Bismillahirrahmanirrahim. Okay, record dah. Okay, thank you. Okay, so kena tahu benda pertama you kena take note ialah X, what is X and what is Y. Okay, and then apa kaitan dia, anything yang dia bercerita kat sini, everything tu itu yang akan jadi dia punya inequalities. Okay, so the price of Iwan ni 75 which is X. And then 120, the price for Y. Okay, the club allocates 3,000 to buy the items. Maksudnya 3,000 ni ialah maximum. Okay, tak boleh lebih lah, kurang tak apa. So, bila kita ada duit banyak tu,
Kata mak ayah bagi awak 3,000 je untuk shopping let's say. Kan? Boleh ke beli lebih? Tak boleh kan? Maknanya limit dia sampai 3,000 sahaja. Okay, so bila limit sampai 3,000, equalities kat sini ialah 75x plus 120y less than equal to 3,000. Okay, satu equalities. Ramai tak jawab soalan ni. Dia nampak soalan macam ni tinggal lah. Dia bagi yang ni jawab je kat saya. Okay, so this one nak bagi macam ni pun boleh. You nak simplify, nak dapatkan bentuk dia. Okay, nak dapatkan dalam bentuk simplest form boleh juga. Tak ada masalah. Okay. Okay, so simple form dia banyak ni lah. Coting-coting nak marking perform, saya akan jawab dulu. Kan? Kau boleh main marking je. Memang cikgu boleh jawab dulu. Okay, so this one 75x. You boleh simplify jadi 5x. Ni or eh, or plus 8y less than equal to 200. Ataupun nak simplify lagi mudah pun ada juga. Okay, 15x pun boleh juga. Anything yang equivalent for this, kita terima eh. Anything. Okay, and then this one, ni baru satu. Ni or lah. Okay, and then the number of squash balls, at least 1/3 times the number of eyewears. The X, this one Y. Okay, at least maknanya paling-paling kurang. Okay, so boleh lebih lah. Jadi greater than equal to. Y greater than equal to 1/3 X. Okay, saya kalau soalan ni sampai sekarang kadang-kadang saya translate in Malay. Dan saya bercerita. Bercerita maknanya kita nak dapatkan simbol inequalities tu. Bercerita tu maknanya kita imagine, kita membayangkan at least 1/3. Oh, lebih kurang, paling-paling kurang 1/3. So apa dia punya inequalities dia? Okay, tak ada masalah. As long as awak dapat dia punya simbol tu. Okay, and then this one, eyewear greater than, tak ada equal to lah. So ini, so kita ada tiga bakar, yeah. Okay, 1, 2, 3. So ni all mana-mana pun saya terima juga, yeah. Okay, lukis ke, mengarut habis lukis, yeah. Aduh, syahdu saya tengok berapa seorang. Ada yang tak sempat pun lukis geram. Okay, bolehlah macam tu eh. Saya nanti cuba buat yang terbaik. Okay, so bila nak lukis graf, benda kena take note ialah the dash line or solid line. Okay, kalau dia tak ada equal to, dia bukan, kita tak akan lukis dia dengan solid line. So ini akan jadi dash line ya, ataupun dotted line lah. Lihat sebenarnya. Okay, and then this one baru solid line. So kita ada dua solid line, satu dash line. Okay, so kita pergi kepada equality yang paling senang, which is x greater than 10. When we want to draw the graph, kita paling-paling awal mak kena lukis dia dalam bentuk equation. Contoh kalau x sama dengan 10 kan. So this one, lukis dah siap. So this one dia akan jadi dash line. Okay, dash line sebab dia ialah equal to je, eh. Saya punya tak nampak ni. Dash kurang lah. Siapa yang buat solid line salah lah. This one is x equal to 10. Okay, and then this one 75 plus 120y. Okay, 75. Saya akan ambil, saya pun buat yang graph ni eh. Saya akan ambil dia punya the simplest form one. Okay, 5x plus 8y lah saya ambil yang ni. Okay, bila nak lukis graf, tukarkan dia kepada bentuk equation. Kalau you buat equality, macam mana dia nak dapatkan value dia? Okay. So, bila nak lukis graf, buatlah a few points. Tak buat point macam mana nak draw. Sketching, tak apa tahu kalau you tak buat points macam ni. But for drawing, okay, bila drawing, memang you kena plotted points, okay?
So X, ambil lah X kosong, Y kosong. Paling-paling mudah 3 point you pilih. Okay. When X 0, Y will be 25. Y 0, X will be 40. And then you substitute apa, pilih lagi. 20 ke, anything yang memudahkan lah. Okay, so kita plotting. Ni awak ni kira mudah tau sebab dia dah bagi dah awak skill untuk X and Y axis. Kalau SPM, tak bagi. Buat sendiri. Dia just bagi, dia tahu for the X axis, 2 cm to 1 unit, Y cm, 2 cm to 5 units. So, kena buat sendiri. Ini dah buat. Plotting je nak, oi, plotting je. Ni plotting pun tak nak buat juga. Kosong je graf tu. Okay. X0, Y25. Okay. X0, Y25. Okay. Satu dekat sini. Okay. And then, Y0. Eh, sorry. Alamak. 25 kat sini, ya. X0, Y25. Allah, berapa. Astagfirullahaladzim. Okay. X kosong, Y25. Petang-petang, kan. Bukan awak macam ni. Saya macam ni juga. Petang-petang. Okay. And then X 40, Y is 0. So, Y kosong, X 40. Dah dapat dah 2 point. Dapat 2 macam ni pun dia boleh sambung dah. Kalau tadi X 20, Y 12.5. So, kat sini lah 12.5. Okay. Ni 12.5. Sebab bahagi 2. Sambunglah dia anak-anak. Sambung. Mana kerap ni. Wih, cantik. Jadi. Bolehlah tu. Okay, this one graph untuk 5x plus 8y equal to 200. Okay, and next one is the graph y greater than kan, greater than 1 over 3x tadi kan. Tukarkan betul-betul equation. So, y equal to 1 over 3x. Okay, jadi kita buatlah few points. Okay, make a few points. X dengan y. X kosong, y kosong. Okay, X sama dengan 6, Y jadi 2. Buat mudah-mudah. Pilih je mana-mana point yang ada kat atas ni. 55, tak nak buat ini pun tak apa. Ambillah 30 and then 10. Okay, so we plotting. Kita plotkan dia. Satu per satu, ambil benda hitam pula. Okay, kosong-kosong. 15, 5. Okay, and then 30, 10. Dah kena tu. Betul-betul dia tu dah lah. Yang penting dia intersect each other. Okay. Kita sambung. Oh my god, tak cantik. Bismillahirrahmanirrahim. Saya tak nampak ni, saya main anggar juga mana saya nak tarik dia ni. Ini ialah satu. Oh, that's good. Dah cantik dah. Ni solid line, solid line. Satu markah, satu markah, satu markah. Tiga markah untuk plot drawing the right graph. Okay. So awak dapat markah walaupun graph awak salah. Let's say lah equalities awak salah. Tapi bila awak lukis graph based on the equalities yang awak buat tadi, saya masih lagi bagi satu markah lah. Maksudnya itu ialah based on your understanding daripada kefahaman awak. Okay. So, dekat sini kita dah lukis, shade the unwanted region, unwanted, keluar daripada dia. Pilih cara macam mana. Contoh, kalau unwanted, dia bagi X greater than 10 kan. So, unwanted kat sini lah, kurang. Okay, itu unwanted. So, ini untuk X, ini untuk ni, this one, this one. Okay, and then this part, Y greater than equal to 1 over 3X, greater. Okay. Greater ke? Greater. Okay. So, greater. So, bila greater kat atas ni, so bila unwanted, bahagian yang dia tak nak ialah di bawah. Okay, everything kat bawah ni. Kena shape the region. Okay. And then, this one also, less than and equal to. Okay, 5x plus 8y less than and equal to 200. So, less than di bawah. Unwanted dia di atas. Bahagian ni. So everything kat sini semua kita shade the region. Okay. And then show the region R which satisfy the three inequalities. This is R. Semua dalam bentuk tiga-tiga ni ialah dia punya region.
Okay. So you shade lah the region, everything kat sini, semua ni. Semua ni, tunggu first sekali. Okay. Nak ambil lah, nak buat sampai atas ni pun boleh. Ambil ni semua-semua sekali ni. Okay, dapat 4 markah. Okay, find the range number of eyewear if the number of squash ball boxes is 8. Okay, 8. So kat mana? Squash ialah Y. Okay. Y. Jadi kita tengok pada paksi Y-axis. So, pilihlah 8 di mana. Okay, this one 7.5. 8 di sini. Lebih kurang kat situ. Okay. So, jatuh dia. Dia akan jatuh pada range dia nak ialah kita akan start pada 10. Okay. And then akhir dia pada 24. This one ialah 24. This one ialah 10. Okay. Since this one ialah dash line, that's why dia punya range 10x equal to 24. Bila dia kena pada solid line, dia equal to. So jawapan dia kat sini satu markah. Sebab apa? You tengok daripada graf terus boleh dapat. Okay. So 10, 24. Okay, D, find the maximum cost of eyewear. So, ini jawapan soalan ni sangat banyak jawapan dia. Okay, yang diterima. Dia nak tahu maximum cost. Okay, so kita tahu tadi kita nak beli eyewear. Price dia ialah 75. Okay, and then squash balls ialah 120. Jadi, 75x plus 120y. So ini kita akan dapat maximum cost tu nanti. So nak dapatkan maximum cost, kita kena tahu bilangan X dengan Y. Okay, so benda penting kat sini ialah X dengan Y tak boleh dalam decimal numbers. Sebab dia ialah barang. Okay, bila barang mesti integers. Mesti in integers. So mana-mana point yang awak pilih X dengan Y, mesti dalam keadaan integers. Tak boleh decimal number lah. Oh, kalau awak ambil 10.5, mana boleh I wear 10.5? Kan? Jadi, from this part, kat mana kita nak tengok this point? This point kita akan tengok pada area R tadi. Maknanya kalau R awak salah, habislah untuk soalan D ni. Okay. So, tiga point yang kita akan pilih. Okay, tiga point yang dipilih. Four points kita pilih untuk the maximum cost. Okay. The first one is 1118. Siapa dapat 1118? So kita terima. Okay. So this one is 1118. Patutnya dekat sini sikit ni. 1118. Okay, and then the second point is 25.9. Ingat kita tak boleh ambil point tu pada dash line. Okay. Mesti pada solid line. So nak tengok biasanya point-point maksimum ni dia akan ada pada hujung-hujung. Vertices of the arc. Hujung-hujung dekat-dekat dengan vertices of the arc. So kat sini kita tak boleh ambil sebab satu dash line. And then kat sini pula point dia bawah tau. Bila bawah nilai X sikit, nilai Y pun sikit. So kita akan ambil bahagian atas kat sini lah. Okay. Point seterusnya yang dipilih ialah 24.10. This one. 24.10. Okay, and then kita pilih lagi point 16.15. So kat sini 16.15. And then the other one, the last one is 25.9. Okay. So lebih kurang di sini lah 25.9. As long as in the region. Dia tak boleh di luar pada region. Okay. So untuk jawapan yang ni, kalau pilih point 11.8, okay, maksimum dia akan jadi 2,985 and X akan jadi 825. Macam mana dapat 825 tadi? Awak masuklah 75 harga satu eyewear tadi kali dengan 11. Okay, point tadi. Okay, 75X plus 120Y. Okay, untuk Y kita dapat harga dia ialah 2,160. Okay, next is the point 25.9. Okay, maximum you will get 2,955. The value for X is 1,875. And the value for Y is
2160. Okay, and then point chosen also 1650. So for this one, the maximum cost is 3000. Okay, the value for x is 1200, the value for y is 1800. Okay, and then the points 2410. We get the maximum is 3000. Again, the value for x is 1800, and then value for y is 1200. So, dia tengok satu-satu je lah. Point tu dia tak tepi lah. So, as long as ada value ni, kita terima lah. Okay. Okay, question number 5. So, ini ialah straight line. Okay, given that the line PQ is parallel to the line y equal to 2x plus 6. So, kita ada dua line. Satu line PQ and another one with the equation y equal to 2x plus 6. Okay, given that PQ parallel. Bila parallel, gradient dia akan sama. Okay, the value for gradient will be equal parallel to the line y. Jadi, automatically, gradient PQ is equal to 2x plus 6. Sorry, 2x plus 6 pula. Gradientnya. 2. Okay. Gradient for the PQ is equal to 2. Jadi kat sini aku dah carilah point. Coordinates of point C. Point C ni sebenarnya bila aku tengok pada line PQ, dia ialah y-intercept. Okay. Y-intercept of line PQ. So bila y intercept, automatically dia punya coordinates dia, x dia akan kosong. So aku kena cari y sahajalah. Okay, x kosong. So nak cari y. Okay, jadi kat sini maknanya you kena, first thing first, sebenarnya you kena cari equation of straight line. Equation of straight line PQ. Mesti cari equation of straight line PQ. Tak dapatkan this one, macam mana nak dapatkan C? Okay, so bila nak dapatkan straight line, apa yang kena ada? At least kena ada value of gradient and a point. So gradient kita dah ada, which is 2. Okay, M dia sama dengan 2. So a point. A point kat sini yang boleh bantu awak ialah kita dapatkan point B. Point B. Point B lies on the x-axis. Bila lies on x-axis, y dia akan jadi kosong. Okay? So sekarang kita nak cari x lah. Nak cari x, kat sini dia ada hint dia. Panjang ni, 4 markah ni. Okay. So, permulaan dia ialah you kena dapatkan dulu coordinates of A. Step yang pertama. First step, coordinates of A. Coordinates of A. Okay, A ialah berada pada x-axis, jadi y dia kosong. So kita substitute y equal to 0 into y 2x plus 6. Okay, so masukkan kosong. So dapatlah x, coordinates dia negative 3. So point A is negative 3, 0. So this one negative 3. So 4 units. 4 units. Ni dah 3. So balance dia lah 1. Okay. Kedua ialah dapatkan coordinates B. Okay. Coordinates B. Coordinates B ialah 1, 0. Okay. So bila dah ada point ni, barulah kita go dengan equation of straight line. Equation of straight line of PQ. Y equal to 2x plus C. So masukkan point B, 0 to 1 and plus C, and then we get C equal to C equal to negative 2. Okay, so C equal to negative 2. Okay, since C ni lah y-intercept. Okay, y-intercept. Okay, jadi kita dapatlah y-intercept dia kat sini lah negative 2. So sini negative 2. So the point is 0, negative. Tengok saya buat step dia. 4 markah. Macam mana boleh dapat 4 markah? Okay, satu dia substitute dapatkan point A. 1 markah. Okay. In case lah kalau kata jawapan awak salah, kita akan tengok method tau.
M1. Lepas tu koordinat B, dapatkan koordinat B. M2, dapatkan equation dia. Okay. M3. So, baru jawapan dia. Okay. So, maknanya jawapan awak kena dah betul. Terus dapat 4 markah. Okay. Itu permarkahan untuk mathematics 0580. Okay. Next is calculate the distance of AC. Okay, so dah kita dah dapat point C, dah dapat point A. A ialah negative 3, 0 and then C is 0, negative 2. So, masukkan ke dalam formula for the distance. Okay, X minus dengan X square plus Y minus dengan Y and then square. Okay, and then we get 3.61. Three significant figures. Ingatlah, kalau dia tak bagi answer to three significant figures, give answer in degree to one decimal place. Cerita balik kes perkataan-perkataan ni, tengok balik. Saya ada letak this one dalam Telegram, so telur tengok balik everything. Apa benda sebenarnya sepatutnya awak buat ketika menjawab soalan. Nampak benda simple, tapi itulah kerana pelajar dia tak nampak benda ni. Dia dah beritahu dah kat sini, give your answer three significant figures. Answer one decimal place for the angles. And then include units with your answer if there are not given on the paper. Biasa dia bagi pada bahagian answer space tu kan. Kalau tak bagi, letak dia punya unit. Show your working as much working as you can. Lepas tu kalau ada mistake ke apa, potong je. Payahlah nak guna correction paper, correction paper pula, correction pen. Betul liquid paper tu kan. Potong je. Okay. Cikgu nak bawa nombor 5 je kau. Yang 342 dah. Okay, so this one. Kita dapat 3.61. Okay, find the equation of straight line parallel to x-axis that passing through the point C. Okay, bila parallel to S and Z, so awak kena tahu satu benda je yang anak-anakku sekalian. Okay, parallel to S and Z ialah horizontal line. So, bila horizontal line ataupun vertical line, kalau dia parallel to Y axis, dia ialah vertical line. So, kalau parallel to S and Z, ialah horizontal. Kedua-dua jenis line tu tak ada value for gradient. This one, value for gradient akan jadi 0. Okay. So, bila value gradient 0, apa yang ada? Value of C saja, which is the y-intercept. Okay. Bila y-intercept, jadi C tadi dia kata lalu kat sini je. Ting. Jadi apa benda jawapan dia? Y equal to negative 2. Itu saja. Sebab tu satu markah je. Ini bagi gradient ke main bagi gradient. Okay, next question. Question B. Question B sebenarnya tak ada kaitan pun dengan question A tadi. Dia bagi pula awak satu question straight line yang lain pula. Okay. Okay, so this one. 5x plus 6y 50. That is the straight line MN. So, let's say kita ada satu straight line MN. Okay. And the equation here. So, daripada sini, dia bagi pula line RST parallel to the line MN. Ha, ada pula satu line RST. Line RST ni parallel. Jadi bila parallel, the gradient dia akan sama. Gradient sama. Okay, RST. Lukis je lah kalau tak nampak. Okay. And then the point, midpoint lah 13, -8. Okay. Saya dulu belajar straight line coordinate. Satu benda kesilapan saya buat ialah saya tak suka lukis. Memang saya selalu tak ada nak perform bila soalan ni. Sebenarnya bila you lukis, you nampak. Itu zaman saya sekolah dululah. So, jangan ulangi lagi kesilapan saya lama. Okay. So, ini midpoint. Maknanya kita tahu bila midpoint, this point lies on the line RT. Point ni berada di atas line RT. Okay. Kenapa saya highlight kat situ? Sebab dia nak equation straight line RT. Okay. Nak dapatkan equation, mesti ada M and then a point. Point ni mesti lies on the line given. Lies on line. So, kita dah ada lah satu line yang satu point which is 13, negative 8. And then M. M nak dapatkan daripada mana? Daripada MN. MN sebab apa? Dia parallel. Jadi, gradient MN sama dengan gradient RT. Okay, gradient MN equal to the gradient RT.
Okey, jadi gradient dia berapa? Yang ni nak dapatkan bentuk gradientnya, kau tengok X kat sini, terus ambil 5. Kenalah dulu tukar ke dalam bentuk Y equal to Fx plus C. Okey, so kau akan dapat Y equal to negative 5 over 6X plus 25 over 3. Okey, tengok. Kalau you tak tukar dia, you kata benda ni ialah positif. Gradient dia positif, padahal gradient dia adalah negatif. Okay, jadi M kat sini ialah MRT equal to negative 5 over 6. Gunalah apa-apa formula untuk dapatkan gradient, untuk dapatkan equation straight line. Nak buat Y minus 8 and then ambil gradient and then X minus 13. Ini kan formula dia juga. Y minus Y1 equal to M, X minus X1. Formula dia juga So you rearrange this one ataupun guna je Y equal to MX plus C pun boleh juga. So dapatkan C. So the gradient, the equation will be Y equal to negative 5 over 6X plus 17 over 6. Dapat 3 markah. Next question. Find the equation perpendicular lines passing through y-intercept of line MN. Equation perpendicular line. Maknanya dapatkan bentuk Y, MX plus C. Sama jugalah straight line. So kena ada apa? Kena ada M. Gradient. Dapatkan satu value gradient. And then kena dapatkan C. C dapat daripada mana? A point. A point lies on the line. So dah dapatkan mana point ni. Dah bagi hint kat sini ni. Hint. M dia, nak dapatkan M. Parallel perpendicular dengan MN. So lukislah balik. Ambil lah MN kat sini. Tiba ada satu line pula. Tiba. Jadi satu line ni perpendicular dengan MN. So yang ni lah kita nak cari ni. Fine. And then this line dia melalui go through the y-intercept, passing through the y-intercept. Y-intercept of line MN berapa? Kat sini. Ini y-intercept dia. So maknanya point dia lalu ialah pada y-axis. Sikit-sikit. Lagi nampak lah. Bila sebut y-intercept tadi, maknanya dia melalui y-axis lah y-axis. So dia lalu kat sini. So point kat sini lah 25.3. So the point here will be 0.25/3. Itu. Bila kita lukis kita lagi nampak. Kat mana duduknya? Kat mana apa yang kena buat? Kena ada gradient, kena ada point. Ada gradient, ada point. Ingat tu nak buat straight line gradient point, gradient point, gradient point. So dapatkan ada point, cari gradient pula. Macam mana nak cari perpendicular? So we know that perpendicular, bila perpendicular M1 kali dengan M2 sama dengan negative 1. So kita dah ada MN tadi, gradient M. And MN tadi ialah 5 negative 5 over 6. So negative 5 over 6. Negative 5 over 6 kali dengan M2, negative 1. So kita dapatlah the gradient is 6 over 5. Dah ada point, dah ada gradient. Masukkanlah dalam equation Y equal to MX plus C. So you will get the equation Y equal to 6 over 5 X plus 25 over 3. Senang ke? Susah ke? Tanya. Ini kalau kira, kalau MX lagi susah dari ni tau. MX pun fine lah. Yang ni kalau awak study dah yang ni, InsyaAllah form 5 nanti awak boleh perform. Question number 6. Kita ada 2 triangles, which is triangle A and triangle B. Show that the difference between these 2 triangles is the T1. Different maknanya tolak lah. So bila tolak, takkanlah B tolak A kan? Silah yang besar tolak kecil kan? Besar tolak kecil, A tolak B, besar tolak kecil.
Kalau anak saya kecil tolak besar, kena pinjam kat sebelah ibu. Tolak kan? Belajar tolak darjah satu, kena pinjam kat sebelah. Kecil tolak sebesar mana boleh, tu kena pinjam kat sebelah. Tapi ni kita nak cerita pasal triangle. Selain besar tolak yang kecil. Okay, so bila show that, benda yang kena tahu ialah kena proving. Bukannya awak pergi pula cari value of X. Proving. Proving apa? Okay, show your structured evidence. Ingat, polis dia kena cari evidence. Okay. That leads to a given result. Given result. Result tu apa? Result yang mana? Ni result ni lah. Kena tunjuk macam mana dapatkan benda ni. Okay. Proving. Ni pergilah dia semangat kira F. Cari nilai X kat sini. Masukkan pula. Ya Allah. Orang setunjuk ni. Tunjuk, tunjuk. Macam mana? Tunjuk. Okay. Kalau orang perempuan ni always right. Dia nak buktikan juga dia tu betul. Tak salah. Woman always right. Kau bercakap kau nak buktikan kau sebenar. Benda ni buktikanlah sekali. Okay. So untuk triangle A, 1 over 2. Kali dengan tinggi dia. Lepas tu kali pula dengan base dia. 2x plus 3. Tolak 1.2. X plus 1. X minus 2. Dah dapat satu markah dah kat sini. Tunjuk ini dapat satu markah dah. Okay. And then simplify lah kan. Simplify semua. Awak akan dapat tunjuk sikit lah X square. Kena expand lah. Tak expand macam nak dapat dia kan. Jadi 2x square minus 2x plus 3x minus 3 over 2 minus. Okay. X square minus 2x plus x minus 2 over 2 equal to 31. Okay, so bila di denominator dah sama, kita kena letak sekali. And then hati-hati eh, so kat sini ada minus. So bila ada minus, kita letak bracket. And then awak akan dapat dia x square plus 20x minus 1. So 2 ni buat ke sana jadi 62. Dah you rearrange dia, tolak 63. Oh, so proven babe, dah. Okay, proven. Dapatlah apa benda yang dia nak tu. Okay, find the area of triangle B. Sudah dapatkan area triangle B, mesti kena tahu value of X. So macam mana dapatkan value of X ni daripada equation yang dibagi ni. Find the value of X, gunalah factorization ke, copy to the square ke, ataupun quadratic formula, tak ada masalah. Okay, so X minus 7, X minus 7. X plus 9. So we get X equal to 7. X equal to negative 9. Okay. Since ini ialah length. So bila length kita takkan ambil negatif lah. Okay. Sebab B kat sini kan. Kita takkan pilih negatif. So this one kita reject dia lah. So kita pilih X sama dengan 7. Di 1 per 2. X 7 plus 1. And then 7 minus 2. So dapat dia ialah 20. Okay, masukkanlah value dia balik kepada B ni. Okay, that is. Question B pula. Question B pun ada juga salah. Okay. So, kita dah masuk kepada bahagian kalkulator ni. Sekejap eh. Kita alamak nampak pula. Kat sini. Okay. Bukan apa saya tunjuk kalkulator ni sebab masih ada lagi salah. Nak masukkan nilai salah, rugi kan? Ya? Rugi sangat-sangat. Tutup sikit malu. Tak ada tarik dah. Okay, so bila masukkan kalkulator, kan dia ada square root. So bila ada square root, saya biasa saya akan guna last sekali. Awak nak letak square root awal-awal, awak kena letak bracket. Okay, nak tolong letak bracket. Sangat-sangat membahayakan kalau awak terus letak square root, lepas tu awak tak letak bracket. Bahaya, bahaya sangat-sangat. Okay, so kita nak letak square root, kita ada square root kan, jadi kat situ kita ada pula fraction, buat saya siap macam tu. Okay, saya akan letak bracket. Okay, letak bracket, jadi 5, okay, bila decimal number,
Dia decimal number untuk selamat, untuk selamat kalau ada power, kalau ada index dia, okey, tolong letak bracket juga. Macam tu. Minus 2. Okey. And then negative, sorry, 3. Minus 3 and then negative. Siapa tak ada calculator ke, hilang boleh guna, boleh download je eh. 2.3. Okey. Ni kat luar sekali ni, saya akan letak bracket satu lagi. Okay, and then 4 times with 3.5. Okay, masukkan value. Masukkan value ke apa, rugilah. Patutnya betul benda ni tapi salah. Ha, bracket besar. Kenapa saya tak bracket? Untuk keselamatan. Maknanya kita akan square root for the whole value bawah ni. Okay, 3.157. 4 significant figures. So, ambillah 4, 3, 1, 2, 3, 4 sampai 7. Kat belakang ni janganlah ambil. Okay. So, 3.157. 3.157. Okay, masukkan. Show all your workings. Tunjuklah. 3.157. Okay. Rearrange the formula. Bila rearrange pun ada yang silap. Ya Allah. Tengok balik satu-satu. Ini soalan topik form 2 tau eh. Tengok balik. Algebra ni kalau awak tak boleh bawa dia, nanti dia akan ganggu awak sampai form 5. Tahun depan aku form 5. Okay. So kita nak jadikan N sebagai subjek. Okay, awak tak boleh simply ambil N pergi ke sebelah. Tak boleh. So you kena alihkan dulu square root ni. Nak alihkan square root. Okay, square both side. Okay. Square both side, hilanglah square root tu. Jadi dapat m square equal to n cube minus 3p over 4s. Terbelit-belit saya tengok awak punya ni. Hati-hati juga eh, bila menulis variables, ada pelajar silap, dia s ni dia pergi buat nampak macam 5. So, awak terkira lah dia sebagai 45. Apa jadi? Jawapan awak salah lah. Hati-hati. So, bawa dulu. So, 5s m square n cube minus 3p. So, kita nak n sebagai subjek. Okay. N cube. Okay. So, 4s m square plus 3p. Okay. Plus 3p. So, sampai kat situ. And then. Okay. Nak n saja, nak n saja. Jadi, n equal to square root of, square root pula, cube root. Ada pelajar dia tersilap kat sini. Dia dah kuasa 3 dah. Bila dia rootkan dia, dia lupa nak letak 3. Sebab dia ingat square root kot. Salah lah rugi eh. Tengok-tengok saya pun dah macam 5 dah kat situ. So nak selamat, kau letaklah m square dulu. Okay, selamat letak m square dulu sebab boleh keliru kan. Macam tu. Okay, plus 3p. Dah dapat 3 markah. Okay, go to question number 7. Boleh lagi ke saya proceed ni? Ada lagi ke orang? Boleh. Boleh kan? Boleh. Kita berdepan kelas bersemuka ni, kita tak sentuh nama IG ni tau. Kita akan terus masuk buat drill revision lah. Pasti paper. So memang kena habiskan. At least kita, you learn something eh. Okay, question number 7. Okay, banyak bunyi cikgu. Okay, find the value of P. Each side of the barn is 5 meter, so sini 5. So sini P, tinggi, tak tahu. Okay, tapi kita tahulah sampai ke sini ialah, buat lantap sikit. Ini ialah 5 kan, sebab dia panjang macam tu. Okay, so now, the area of the barn's front view is 78 meter square. Okay, 78 meter square. Okay, so, kalau tengok kat sini, dia 78 ni kita boleh bahagi dua lah bentuk dia ni.
Okay, so saya akan bahagikan dua dulu. 78 divided by 2 for each part is 39. 39 ni adalah sama dengan triangle plus dengan rectangle. Sorry, rectangle ke? Rectangle lah sini 66 lah eh. So kat sini adalah 30. So balance kat sini adalah 9. 9 meter square, 30 meter square. Sini pun 9 meter square, 30 meter square. Eh, bahagikan lah. Okay, so kita dah dapat lah kat sini 9 meter square. Okay. Okay, kita nak dapatkan tinggi dia dulu ni. The height for this part. Sebab tanpa height ni, macam mana awak nak cari P? Okay. So, P, height kat sini kita nak guna apa? Kita boleh guna triangle. Triangle tak boleh guna lagi. Satu per dua kali. Betul lah, guna triangle lah. Okay. Okay, dapatkan H dulu eh. Dapatkan H dulu. So, H equal to, 1 over 2 area triangle. Okay, 1 over 2 times 9 times H equal to 9 meter square. Okay. Ini 9, bukan 9, ini 6. 6 eh. Okay, saya lukis balik kat sini. Okay, panjang ni 6. Panjang ni ialah 6 juga. Okay. So, kita ada H, kita ada 6. Okay, kita ada 6 kat sini. Dapatkan nilai value H. So the value of height for the triangle is 3. Okay. Dapatlah tinggi dia 3. So dah dapat 3, bolehlah cari P. Nak cari P ialah kita guna Pythagoras theorem. Okay. Keluarkan segi 3 tu. So ini ialah P. So ini ialah 6, ini ialah 3. Jadi 6 square plus 3 square and then we square root of it and then we get 6.08. Okay. Okay. Ataupun guna 3 significant figure lah. 6.71. Okay. Okay, that is for the question number 1. So we go to the question number 2. Okay, untuk soalan ni, nampak 8 je, kita bagi satu markah eh. 8 dekat mana tak nampak 8 je. Nampak 8 ni sebab dia guna height of height of the trapezium. Okay, so untuk soalan ni, kalau 3 or 8 scenes dapat satu markah. So, kat sini ramai pelajar yang tak dapat markah eh. So mana-mana yang terlihat lah. Kalau jawapan salah kan, at least dah lihat awak dah buat 3 ataupun 8 dan mana-mana pada pengiraan awak tu dapat satu markah. Okay, question number 2. Work out the total surface. Total surface excluding the floor. Okay. Kecuali lantai ni kita tak ambil kira lah. Jadi kita akan ambil tinggi dua sisi ni and then 78 depan dan belakang ni atap dia lah. Jadi kat sini ni tadi kita dah dapat 12. Okay, P tadi ialah 6.71. This one ialah 15. Okay, and then tinggi dia, tinggi dia tadi ialah 5 kan. So this one ialah 5. Yes. 5 lah semua sekali ni. 5. Okay, so total surface area. Kenapa dia salah juga? Syahdu saya tengok. Okay, kita akan ambil 2 kali dengan 78 ni, tepi sisi dia. Plus dengan 15 times dengan 5. Ada 2. Okay, and then plus with atap dia ni. Ada 2 juga, which is 2 times 15, 6.71. So, dapatlah semua sekali lah 507.3. Okay. Okay, next question B. Okay, the largest possible circle, okay, of the semicircle. Kita nak cari dia punya shaded area. So, yang ni kita boleh potong dua je terus. So, kita ambil quarter dia. Ini dia circle kat sini. So, radius dia ialah 12. So, this one, radius, diameter for this circle ialah 24. So, radius dia ialah 6.
Okay. Jadi kita akan gunakan ambil dulu quarter of ni 1 over 4 kali dengan pi. R dia ialah 6 square, sorry 12 square. Okay. And then minus with this part the semicircle, the semicircle 1 over 2 times pi times with 6 square. Okay, so make sure that you answer any 4 significant figures. So, ada dua jawapan sahaja yang patut yang diterima eh. The first one is 56.55. So, yang ini kalau digunakan pi. Okay, ataupun yang kedua ialah 56.56. So, this one kalau digunakan 3.142. 22.7 tak digunakan guna untuk IGCSE. Itu MOE sahaja. Okay. Ada dua jawapan lah kat situ. Okay. Question number 8. So, proceed question number 8. Nampak buat habis sampai nombor 11 pun dah cukup. Ya. Okay, question number 8. Ramai tak boleh nak buat. Ramai tinggal. Bagi yang setakat saya check lah. Eh. Kelas saya lah. Kelas lain saya tak tahu. Okay. Apa sebab tengok metal ball ni? Okay. Dia kebat jugalah soalan ni. Sebab dia tak, dia ada part yang ni, dia belajar silap kat sini. Okay. One of the ball is half size of the other. So, maknanya satu, satu per dua dia punya ratio. Okay, half of the other. So, tak nak guna satu, satu per dua pun tak apa. Boleh gunalah dua, two, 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 one. Okay. Ratio dia ni. Ni ratio dia. So, daripada two to one, ini ialah volume semua sekali. Okay, volume untuk kedua balls tu. So, kita bahagilah ambil satu part. Ini untuk small one. Ini untuk the big one lah. Okay. So, nak dapatkan satu part, kita kan belajar ratio kan. So, kita kena bahagi dengan tiga total ratio tu. So, kita dapatlah 252. So, ini ialah volume untuk small. Okay. Volume untuk small. So, volume small dia. Ini untuk smaller ball. Okay. So, inilah sphere. Dia dah bagi dah formula for the sphere. 4 over 3 times pi times r cube equal to 252. Nah, itu cara dia nak-nak ya. So, akan dapat r dia lah 3.92. Susun balik elok-elok macam mana nak dapatkan r cube sebagai subjek. R letak macam tu. Guna calculator je boleh gunakan. So kali dengan 3 bahagi dengan pi kali 4 mana-mana mudahkan awak. Okay. Next question. Okay, the bigger metal ball is cut into half to form two hemispheres. Bigger one. Jadi bigger one kita kena dapatkan volume yang bigger, volume bigger tadi. Awak ambil lah 752 tadi minus 752 pula. 756 tadi minus dengan 252. So kita dapat 504. Ramai pelajar salah yang ini sebab dia dah start dah kat sini. Dia tak dapatkan volume untuk the bigger metal ball. Okay. So 504 ni dia bahagi two hemisphere. Okay. Jadi satu volume hemisphere bahagi dua lah sebab dia dah bahagikan kepada dua kan. Jadi bahagi dua 252. For each hemisphere. Calculate the total surface area of one of the hemisphere. Okay. Given that the surface area for the sphere is 4 pi r square. So, bila kita, awak jangan, sebenarnya, volume, total surface area untuk hemisphere ialah 3 pi r square. Okay. Total surface area. Hati-hati tau. Semua ramai belajar pergi buat. Total surface area hemisphere ialah 2 pi r square. Dia ialah sebenarnya 3 pi r square. Okay. Kenapa eh? Kenapa? Sebab macam ni nak-nak. Ni hemisphere. Dia kira sekali dengan bawah ni. Satu bulatan dia punya tapak tu. Okay. Base dia tu kan. Ini dah pi r square dah. So yang menutupi ni dianggarkan gabungan antara two circle. So kita ada tiga circle semua sekali. Jadi 3 pi r square. Okay.
Kalau untuk sphere memang pi r square. Sebab apa? Dia bayangkan dia gabung 1, 2 dan 1, 2 ada 4 gabungan dia. Ini sphere. Okey. 4 bulatan. Itu untuk total surface area. Jadi 3 pi r square. Jadi kat sini kita dapatkan arc dia dulu. Macam mana dapatkan arc daripada sini? Arc. Jadi volume untuk hemisphere ialah 2 over 3 pi r cube equate dengan 252. So akan dapatkan arc dekat sini ialah 4.93. Okay. 937. Ambil banyak dulu tak apa. Last jawapan baru kita run off. Awal-awal tu dah akan run off lagi. Nanti dia akan effect jawapan akhir tu. Okay, so total area dah dapatkan R. So masukkanlah 3 times pi times with 4.937 square. And then we get 229.68 centimeter square. Okay. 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 Next question B. Okay, ini semua berkaitan dengan volume mensuration, topik mensuration ya. Okay, so kita ada lorry carries a cylindrical water tank with 18 meter length and 4.4 meter in diameter. Okay, so terus tulislah radius dia akan jadi 2.2 lah sebab inilah silinder. Lepas tu dia kata water, the tank is 3/4 filled with the water. So dia akan, bila filled with the water, it's all about the volume. Okay, the volume. Okay, so volume untuk cylindrical pi r square h. Okay, and now is, our what, 3 over 4 times with the volume cylindrical. So we get the volume for the water. So untuk water tadi, volume water tadi dia bahagikan pula transfer equally into 3 cuboidal tanks in main water storage. So dia bahagikan kepada 3 bentuk cuboid tank tu. Okay, so dia nak tahu ketinggian ni. Ketinggian ni berapa untuk 1 cuboid tanks. Okay, jadi dapatkan dulu volume untuk water tadi. Volume water dulu. Kita nak bahagikan kepada 3 kotak tu kan. Tiga tanker tu. Tiga kotak pula. Okay. So 3 over 4 times pi r square h. R dia ialah 2.2 ni cylindrical. Okay. Kita akan guna cylindrical lah sebab asalnya dia datang hantar tu bentuk silinder. Silinder. Kali dengan panjang dia 18. Okay. So kita dapat dia punya volume tadi. Kita equate pula, okay, dengan 3 kali dengan, kenapa 3? Sebab dia bahagikan equally kepada 3 bentuk tank yang cuboid tadi. So kita ada base dia 4 times 3 dengan kali dengan height. Okay, so rearrange dia akan dapat height dia adalah sama dengan 5.70. Dah, itu. Itu jawapan dia. Tak ada jawapan lain dah. Okay. 5.70. Okay. Soalan nombor 6 ni. Nombor 9 ni. Boleh pula dia tanya Z tu kat mana. Okay. Nampak dia masalah. Tak apa lah. Kita habiskan sampai nombor 9 lah eh. Okay, untuk question number 9. Okay, calculate the length of diagonal Y, WY. Okay. Tadi yang tikul. Ambil lah, baca lah. Ada tu tikul pula. Alamak, kejap. Ayah baca sendiri dengan Fazah, aku masuk dalam bilik. Supaya anak saya di kelas Quran lah. Ni, tak buka surat apa-apa. Call balik Fazah. Ayah tak berlatih pun. Pergi baca dalam bilik, ibu nak mengajar. Tak boleh lah, Zazah ni. Sekejap lagi lah. Eh, go, nak mengajar. Okay.
So kat sini diagonal YW awak ini first awak kena tengok kat sini. Ini bukan right angle triangle. Bila bukan right angle triangle, awak mesti guna sine rule ataupun cosine rule untuk cari mana-mana length ataupun angle. Okay? Kalau dia ialah right angle triangle, awak boleh guna area triangle macam biasa 1/2 kali dengan base kali dengan height. Boleh guna Pythagoras theorem. Lepas tu awak boleh guna trigonometric ratio, sotowacah tu. Itu kalau dia bentuk triangle dia right angle. Kalau bukan right angle triangle, you cannot guna yang tu. You hanya boleh guna sine rule ataupun cosine rule. Okay? Kenapa dia bukan right angle? Sebab awak tengoklah mana ada 90 degree pada triangle ni. Okay? Jadi kat sini kita boleh guna dua. Kita akan guna dua sine rule. So awak boleh pilih dia sama ada okay, this one WY over dengan sine 62 equal dengan 37 over sine 33. Dia mesti opposite dia. Opposite. Okay, opposite. Or you can use YW okay, sine 55 okay, and then 36.6 over sine 30. Okay. Saya nak belajar. Ni dah betul dah buat kat sini. Tapi bila dia kira, dia salah. Kenapa eh? Mungkin salah guna kalkulator. Okay. Hati-hati bila nak guna kalkulator. Okay. Kalau saya, saya akan ambil. Saya akan ambil. Okay. Nak delete dulu. Mana ni cancel. Okay. Saya akan ambil sine dulu. Saya akan ambil sine dulu. Eh. Sine 62. Okay. And then calculate dulu. Lepas tu saya akan darab dengan 37. Ini cara saya lah. Saya akan kira sine dulu. Ha. Lepas tu saya akan bahagikan. Dah dapat tadi 37 kali dengan sine 62 tu kan. Ha. And then terus saya akan tekan answer. Bahagi dengan sin 33. Barulah awak akan dapat jawapan tepat. Sebab biasa pelajar, dia dah simplify waktu dia cari sin tu. Ha, bila dia simplify, dia dah kira tu dia akan dapat, kat bawah tu dia akan effect lah. Okay, so saya dah kira atas ni. Saya terus bahagikan dengan sin 33. Dah dapat. 59.98. Okay. 59.98. As we know that bila buat angle mesti satu decimal place. Satu decimal place sebab tu dia pada 60.0. Okay, hati-hati eh. So kali ni saya maafkanlah untuk kelas saya lah, kelas lain awak regular dengan cikgu awak. Awak buat macam ni aje awak tak dapat markah tau. Okay, untuk jawapan rugilah. So hati-hati. Okay, calculate the area of triangle WYZ. So area of triangle, kita keluarkan WYZ tadi. Okay, so ini bukan right angle triangle. So bila bukan right angle triangle, you tak boleh buat, tak boleh guna 1/2 kali base kali height. This is totally wrong. Only for right angle triangle. So, kalau yang ni nak guna apa? Nak guna, kena guna sine rule juga, which is 1/2 AB sine C. Okay, C ni ialah included angle. Apa yang dimaksudkan dengan included angle? Angle yang dikepit. Kepit tau, twin. Okay, so kita dah ada YW which is 60 tadi. And then WZ which is 37. Okay, so inilah included angle. So, awak tak bolehlah ambil angle pada Z dan angle pada Y. Awak kalau awak nak ambil angle pada Z, mesti ada length ZY. Tak ada length ZY, tak boleh. Jadi, kita ambil length yang dah ada. Inilah included angle. Ini yang kita panggil included angle. Dia berada di antara two lengths. Between two lengths. Okay? So, 1/2 times with 37 times with 60. Okay, sine. Yang ni kena carilah. Kita dah ada 62 here and then we also have 33 here. So this one will be 85. Okay.
So the answer is 1105.78. Okay. Jawapan ini panjang lah. Jawapan yang diberikan ialah 1105.03 to 111.06 yang diterima. Okay. Okay, next question. Bearing. Ya Allah, bearing ni. Dia boleh tanya saya, Z kat mana? Z dekat gambar rajah lah. Ni kan soalan yang sama. Okay. Tu soalan ni. Kita nak dapatkan bearing daripada X from W. X from W. Okay, so saya padam dulu sini. Hati-hati nak tengok eh. So, dia bagi bearing of, given that the bearing of Y from X is 230, the bearing. Okay, and then the bearing W from Y is 315. Okay, bila bearing, mesti bila from tu, angle tu berada pada X. Ada perkataan from tu, dekat mana. Okay, so X. X and then Y. Okay, 230. So kita lukislah sikit kat mana 230 tu. Memang dia tak bagi north pun kat mana kan, tapi you kena lukislah based on the angle. Kalau biasanya lah sepatutnya dia kena bagi north tu berada di bahagian mana. Okay, at least mudahkan lah pelajar jugalah eh. So 230 tu macam ni lah. So ini kita bentuk dia, north kat sini. Kita akan baca dia daripada north and then clockwise. Clockwise ke? Clockwise. So 230. Kat mana 230? So daripada north, ten sampai lah kena pada line XY. Kenapa line XY? Sebab where Y dengan X, kita akan sambung line dia. So ini yang 230. Okay. And then Y from Y. Y from W from Y. So dekat sini W from Y. Kita lukis sikit. Effort dah lukis ni. W from Y is 315. Sama juga ambil lah. 315 daripada sini. Ting. Inilah 315. So the question first one is X from W. Okay. X from W. Tadi X from Y. Y kan. Jadi kat sini X from W. So kita akan letak north semua tu pada bahagian W. Okay. So angle dia kat sini lah lebih kurang. So padam sikit. Sikit lagi eh. Habiskan sikit je soalan ni. Okay. So this one. Jadi line dia. Kau nampak sikit, saya besarkan sikit kat sini. Okay. X from W, jadi point dia, angle dia di sini akan lebih sikit je. Lebih sikit daripada 90 darjah. Okay, lebih sikit daripada 90 darjah. Jadi, dekat sini yang saya highlight yang merah ni, yang ni kita kena cari. Ni kita kena calculate. Sebab apa, kat sini kita dah ada 90 degree dah. So, kita kena calculate kat situ. Kat situ kecil je tu, ialah 15. Macam mana dapat 15 tu? So total dia untuk jawapan yang ni ialah 105 eh. 90 degree plus 15. So dapat 105. Okay, so macam mana dapat 15 tu? Okay. Kena korek-korek eh. Ya, saya dah melukis dah ni. Ada 40 kat sini, 90 here. Okay, so kat sini balance dia ialah 50. Okay. Okay, kejap eh. Ibu pula tadi dah buat elok-elok lah. Benda ni memang sekali nampak-nampak. Sekali dua kali nampak. Oh, intai-intai tak jumpa juga. Syahdu nanti. 180 tolak 75. 75 mana dapat kat situ 75. So, dekat sini ialah
230. Okey, okey, okey. Okey. So satu-satu cara ialah kat sini dapatkan nilai angle kat sini. So angle kat sini adalah 75. Macam mana dapat 75? 360 tolak dengan 230 tolak dengan 55. Okey. So 75. Okey. Ini ialah bentuk dia ialah bentuk interior angle tau. Ni X, ni W. So sini dah 75. So balance dia kat sini akan jadi 105. Pun boleh juga. Nanti cari jugalah cari macam mana dapat 15 tu. Tu complicated sikit macam mana dapat 15 tu. Jadi or you boleh guna method 180 tolak dengan 75 tadi. So dapat dekat 105. Okay. So next one, last question. W from Z. Okay, W from Z. Next sikit. Kat sini W from Z. Jadi kita punya kompas tu akan duduk pada Z lah. W from Z. Okay. So W from Z. Okay. So ini angle dia di sini. Jawapan dia 40. Ini ialah W from Z. Okay. So nak cari angle dekat situ. Macam mana dapat 40. Okay. 90 kat sini. Sini ialah 90. Balance kat sini ialah 50. So tadi kat sini 85. 180 tolak 90 tolak 50. Okey. Saya guna warna lain. Okey, sini ialah 90. Sini 85. Okey, sini tadi kita dah dapat 85 kan? So 105 tambah 30 tambah 85 tambah 90. Okey. So satu kat sini, satu putaran kat sini ialah satu bulatan ke 360. Okey, 360. So 360 ni bulat ni, bulat ni 360. Okey. So kita cari balance kat sini. Okey, balance kat sini ialah 360 tolak 105 tadi. Okey. Tolak lagi 30, tolak lagi 85, tolak lagi 90 kat sini. So dapatlah 50. Okey. Sama juga dia akan jadi bentuk macam ni. Ini Z, ini W. So dekat sini kita dah dapat dia 90 tambah dengan 50, which is 140. So Z here is 40. Okay. So since ini bearing, so bila bearing, jawapan dia mesti 3 figures. 3 figures eh, 3 digits. So kena bagi jawapan dia 0, 4, 0. Okay, 0, 4, 0. Ini tadi 105. Okay, that is. So, ini yang boleh dapat dia daripada. Okay, so we continue for the question 10 for the IGCSE paper 4. Okay. Okay, question 10 is for vectors. Okay, so given that R is 2P minus Q, so we'll count the vector of R. So, we have P here is 2, negative 3, and then Q is 5, negative 1. So, the vector here will be. Okay, you just multiply with the scalar here and substitute the vectors. Okay, so 5, negative 1. So we get 4, negative 6 here. And then minus this part. Okay, and we will get the answer is. Okay, this one patutnya awak tak. Kenalah betul, tak payah salah. Okay, so this one is negative 1, negative 5. Okay, itu jawapan dia. Make sure you write your answer in the space provided. Okay, and then calculate. This one ialah magnitude tau. Calculate magnitude. So macam mana nak cari magnitude?
formula magnitude macam mana. Okay, so for the formula magnitude ni, kita akan ada macam like a formula for the Pythagoras theorem. Okay, we just take the x square, the x direction, plus with the y direction, y square. Okay, and then x negative 1 square plus negative 5 square here, and then we square of it, and we get 5.10. Okay, 3 significant figure in the answer. Okay, that is. Okay, we go to question B. ABCD is a trapezium, and then given that BP to BA is 1 to 2. So we have the ratio here is 1 to 2. Okay, and then BA, okay, BA is 6. This one ialah BA kan, jadi 6A. Okay, BA is 6A, and then BC is 9B. Okay, and then BC is 3AD. BC is 3AD. 3 of AD. So maknanya kat sini 3AD ni kita akan dapat 3B lah. Ha, kan? Okay? Sebab AD is 1/3 of BC. Okay, jadi BC 9B, so AD ialah 3B bahagi dengan 3. Okay, so express BD in terms of A and B. Okay, express BD in terms of A and B. So kat sini kita akan guna BD is equal to, kita akan pilih root yang paling mudah. Okay, kita pilih, boleh ambil BA plus AD lah, sebab kita dah ada AD and then kita dah ada BA. Okay, so root dia, pilih jalan yang mudah. Vector ni ialah, you boleh pilih je jalan mana-mana, as long as the starting point dia B and then ending point is D. Okay, tapi pilih jalan nak lalu tu, kita mestilah pilih jalan yang mudah kan, yang shortest punya, yang dah ada value kan. So kita akan pilih yang dah ada kat sini, which is BA plus AD. So BA here is 6A, and then AD here is 3B. Okay, that is the answer. Make sure you write the answer at the space provided. Okay, question 2. Express CP in terms of A and B in its simplest form. CP. You can see here CP. So, we can choose CP here. We choose the root of CB plus BP, because we already have CB from BC, and then we can calculate BP from the ratio given. Okay. Sorry, BP to BA. Sorry, saya ternampak tersilap kat sini. Sepatutnya ialah BP to BA. BP to BA ialah 1, 2. Jadi, pakai total kat sini 2. So, balance kat sini pun 1 lah. Jadi, bila ini 6A. So, bila 6A, kita boleh bahagi 2 lah dia. Which is this one is 3A. This one also 3A. Okay. Dah senang kerja kita. Kita dah ada CP ni, kita boleh pilih jalan dia CB plus with BP. Okay, CB ialah negative BC. Okay, which is negative 9B. Okay, negative 9B. And then BP, we have here BP is 3A. Okay, that is the answer. Make sure you write here. Okay, that is. Okay, we go to the next question. CP and DA are extended and meet at point Q. Okay, so dia CP dengan PQ lah. Dia panjangkan line CP ni sampailah diorang bertemu pada point Q. Okay. Find the vector BQ. Okay, P is the midpoint of CQ. Okay. So dia extended kan CP ni. Okay, dipanjangkan lagi CP. Teng-teng-teng-teng-teng, kita panjangkan. Saya guna colour lain. Let's say. Okay. So, kita panjangkan dia. Okay. Lepas tu dah masuk dia extended kan. Okay. So, saya betulkan sikit. Okay. Lebih kurang lah eh. So, dipanjangkan. Dia sambungkan sampailah kena pada point Q. Okay, itu yang masukkan dengan dia dipanjangkan CP
CQ, CP sehingga and then also DA sehingga bertemu pada point Q. And then given that P is the midpoint of CQ. Okay, tengok balik soalan ni. P is the midpoint of CQ. Okay, and then find the vector BQ in terms of A and B. Hence, find the vector QD. Okay, so nak cari BQ. Lepas tu, kita nak cari QD. Okay. So, now, first thing first, kita calculate dulu BQ. So, saya lukis balik dekat sini lah eh. Sebab nak naik ke atas tu pula. So, macam lebih kurang macam ni lah. DA and then Q. And we have CP here. And then CP. Okay. Tengok balik. dia tersengit sikit. CP kat sini lah. Panjang sikit lagi. Berkuranglah CP. So macam ni CP. P ni midpoint of CQ. Okay. So kita nak cari point BQ dulu. BQ kat mana? BQ dekat sini. Okay. BQ kat bawah tu sambung pada BP tu. Okay. B kat sini. Kita nak cari vektor BQ. Okay. Vektor BQ kita boleh guna root mana? Root yang kita boleh guna adalah BP plus with P. Q. Okay, plus PQ. Okay, so kita dapatkan BP tadi which is 3A. Okay, and then nak dapatkan PQ pula. Okay, PQ kita boleh dapatkan daripada CP. Sebab apa? P ialah point midpoint. P ialah midpoint CQ. Jadi CQ P, kita dah ada CP. So CP sama dengan PQ. Okay. So dapatkan CP. CP tadi kita dah dapat which is 3A minus 9B. Yeah. 3A minus 9B here. And we get BP as 3A. And then we plus with 3A minus 9B. Okay. So here we get 6A minus 6B. So that is for PQ. Okay, so hence maknanya kat sini kita akan gunakan BQ tadi. Okay, so kalau kita nak gunakan BQ, kita akan lalu jalan dia BQ kan, kita akan lalu QB lah. Jadi QB plus BA plus AD. Okay, so QB tadi kita dapat this part. So kita negatifkan lah sebab kita nak QB kan. Jadi kita dapat BQ. So, it akan jadi negative 6 plus 9P. And then, BA tadi ialah 6. Okay, 6A. Ha, 6A. So, 6A. And then, AD tadi kita dapat 3B. Okay. So, plus 3B. So, this one kita boleh cancel, cancel. So, kita akan dapat 12B. That is for QD. Okay. Next question, question number 11, probability. Okay, the wheel of fortune is spun. Okay, there are 11 slots with one slot for the grand prize of winning a car. Write down the probability of winning the grand prize. So, daripada ni kita kena dapatkan hanya satu tempat saja, jadi 1 per 11 lah. Hati-hati, kadang-kadang sebab dia tulis dalam words, number tu, kita tak terperasan ya. 1/11. So, in order to get a chance to spin the wheel, the player has to win the final round, which is a chess game. Okay, Robin qualifies to the final round. The probability of Robin winning the game is 0.75. Okay, so masa kat sini, untuk awak win the grand prize, mesti kena lalu chess game dulu. Okay, nak spin the wheel ni mesti lalu chess game dulu. Jadi chess game ni dia tak ada kaitan pun dengan wheel tadi. Tapi wheel ni dia akan tengok kepada chess game lah. Kalau menang baru you boleh pusing kan. Jadi kat sini not win dia 0.25. So this one 1/11. This one akan jadi 10/11. Okay. Saya nak nasihatkan awak, kalau dia ialah recurring decimal, sebab bila this one awak tukar dia dalam bentuk decimal, dia akan dapat 0.9090 kalau recurring decimal, better your answer in fraction. Better in fraction lah. So kita buat dalam fraction, just 1/11 and 10/11.
Okay, so calculate the probability that the Robin wins the chess game but fail to get the grand prize. Okay, menang chess game 0.75. Okay, fail to get the grand prize maknanya dia tak dia kalah lah pada grand prize tu, which is 10 over 11. So kita dapat dia 15 over 22. Okay, that is, so nak menang kereta with the crown means that dia menang pada grand prize tadi. So maknanya 0.75 dah menang, baru boleh pusing the wheel. And then 1 over 11. So the answer is 3 over 44. Nak buat dan decimal pun boleh juga eh. Okay, so this last question here is calculate the probability of Robin winning the grand prize if he gets two chances of spinning the wheel. So dua kali dia dapat peluang. So ini ialah mungkin special case lah. Okay, so case yang pertama, kalau nak dapat grand prize dia mesti kena menang chess dulu. Dah menang chess baru dia boleh dapatkan yang grand prize punya. Okay, ataupun dia dah menang chess, lepas tu kali kedua dia tak dapat grand prize tu, dia diberi peluang lagi sekali untuk dapatkan grand prize. Okay, jadi probability dia chess tadi lah 3 over 4 ataupun 0.75. okay, kali dengan dia menang lah 1 over 11. Okay, plus with 0.75, dia mesti dia kena menang dekat chess dulu ya. Kali pertama dia kalah, lepas tu barulah kali kedua dia dapat diberi kali kedua, peluang kali kedua. Okay, so you total up dekat sini, so akan dapat dia, jawapan dia ialah 63.484 or equivalent lah. Nak buat dalam decimal number pun kita terima juga. Okay, that is for question number 11. We go to the question number 12. Go to the last question, question number 12. We have the frequency table here. So compute the cumulative frequency table above. So this one kita ada cumulative frequency, and then kita ada frequency lah, kita tolak-tolak balik satu-satu eh. And then calculate and estimate of the mean. So nak cari mean, aku kena cari total midpoint ni kali dengan frequency bahagikan dengan total frequency. Okay, for each midpoint ni, nak cari midpoint ni kena tambahlah 20 plus 25 divided by 2, 27 plus 30 divided by 2. Okay, and dapatkan midpoint. So akan dapatkan 2865 divided by 80. So the answer is 35.8125. Okay, that one for mean. Okay, on the grid below, draw a cumulative frequency. Nak draw cumulative frequency, benda yang kena awak take note ialah for the y-axis kita akan ambil upper class. Upper class dengan cumulative frequency. So kat mana nak dapatkan upper class? Ni upper class. Ramai pelajar silap soalan ni, dia lupa nak letak upper class. So kita kena tambah satu kat atas ni, which is 20. Okay, which with the frequency 0. Okay, so kita lukislah tambah satu. Dia mesti daripada start daripada frequency 0 eh. Start frequency 0, and then this is the upper class, and we plot freehand dapat bentuk macam ni. So dapatlah 3 markah. Okay, we go to the outer quarter range. Mesti cari upper quarter dulu. So boleh refer kat sini lah method dia. 60 ni ialah di tempat pada y-axis, dia dapat 39. And then lower quarter 32.5. So 6.5 ini range jawapan dia. And then the last one is 34.5.